Oh, ini kalau kalau kat Malaysia ni roti pom, roti pom lah, roti pom, roti tempayan. Tak apa-apa roti ya, tak tahu lah ni. Tapi di sini ah, memang cantik ah. Wow, marvelous. Only at the Tamil lah, Tamil lah kalau saya cakap lah. Ya pasti halal lah, halal lah, halal. Kalau mama ah. Mama kat Malaysia kalau oh, dia uli macam. Tepuk. Mama belas. Oh. Oh. Comel buat tu yang tepuk uli semua. Comel. Yang pasti muslim. Dengan asinnya. Inilah hasilnya roti pom ataupun roti tempayan ala Nepal. Is wow, the Chinese food yang terdapat di Tamil.